Pada Bukit Kayu Hitam, dapat Bukit Kayu Hitam. Alah, Bukit Kayu Hitam kan dapat. Woi, jangan langgar bah aku woi. Siapa langgar bah aku ni? Akan memandu sebuah bas daripada permintaan penonton. Nak tengok bas adik beradik. Kita bawa bas ni daripada Bukit Kayu Hitam. Bukit Kayu Hitam, Thailand. Tempadan Thailand, Malaysia. Bukit Kayu Hitam masuk ke Alostar. Bukit Kayu Hitam, Bukit Kayu Hitam turun pergi ke Jitra. Daripada Jitra turun pergi Alostar. Daripada turun Alostar turun pergi Sungai Petani. Daripada Sungai Petani turun pergi ke Georgetown. Daripada Georgetown kita pergi ke Bagan. Okey. Adik beradik daripada Bukit Kayu Hitam dapat daripada Bukit Kayu Hitam. Alah, Bukit Kayu Hitam kan dapat. Woi, jangan langgar bah aku woi. Siapa langgar bah aku ni? Woi. Kurang ajar betul langgar bah aku. Woi. Saya baru nak mula tau. Bang. Okay, assalamualaikum dan selamat tengah hari tuan-tuan dan puan-puan yang berada di dalam bas adik-beradik. Untuk makluman, bas adik-beradik sekarang ini akan menuju masuk ke dalam kawasan pintu sempadan Malaysia, Thailand, Bukit Kayu Hitam. Trip kita pada tengah hari ini. Sekian, terima kasih. Ini kita dekat ni, geng. Kita dekat Bukit Kayu Hitam. Ya Allah, banyak. Bukit Kayu Hitam. Assalamualaikum, jaga kawan. Salam. Masa dekat Perlis. Mantap. Oh, kita dah masuk Kedah lagi. Mana ada bas pelan-pelan, geng. Kita tak ada bas pelan-pelan, Mat. Bah ada beralik ni tak pelan-pelan, geng. Game ni ada kat Android ke? Tak ada. Kat Android tak ada, geng. Dungun, Kuala Terengganu. Mana lagi, geng? Tengok, dia tulis depan ni. Adik-beradik. Yang baca depan tu, dia tulis depan, geng. Adik-beradik, Kertih, Dungun, Pantai Merang, Kuala Terengganu, Setiu. Mana lagi? Adik-beradik pilihanku, Kuala Perlis, Dungun, Kuala Terengganu. Kita dekat Jitra, nampak Menara Lostar lah dekat depan sana, geng. Menara Lostar dah nampak lah dekat depan sana, nampak tak Menara Lostar, geng? Kita dah nampak Menara Lostar kat situ. Menara Lostar sudah nampak, geng. Alah, salah jalan, geng. Salah jalan pula dah, geng. Okay. Boleh, Mutiara warna apa? My Viking dekat depan, geng. Memang tu ada My Viking dekat depan, oh. Ini kat dah. Ini daripada Bukit Kayu Hitam. Bukit Kayu Hitam, Alostar. Lepas tu, Jitra. Bukit Kayu Hitam, Jitra, Alostar. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para penumpang, adik-beradik yang dihormati dan disayangi. Untuk makluman, sebentar lagi kita akan naik kawasan Lembu Raya. Diminta tuan-tuan dan cik-cik para penumpang semua bersiap sedia. Sakit perut, sila tekan loceng di atas kepala. Sekian, terima kasih. Kepada hampa semua yang mana nak tengok bas apa-apa, hampa boleh komen dekat YT je ke? Boleh buka YT channel Jaka Gaming dekat kat sana. Hampa boleh komen. Ni macam ni. Ni orang komen dekat YT channel Jaka Gaming ni. Dia orang komen tau. Abang, bawa ni bang. Bawa apa ni? Bawa bas adik-beradik. Saya bawa lah bas adik-beradik. Menyonsang sekali . Info. Tol utara, sangkut, bumper, depan sekolah Syed Omar, dapat dong, depan sekolah Syed Omar, jalan jam, dapat. Jangan tiru kat sini, tutup signal, buka double signal. Bagi laluan, adik beradik mau lalu ni, bagi laluan. Orang banyak duit tiket tambang, bagi laluan. Bagi laluan. Kena lepas lah, Mat. Kena lepas lagi, geng. Jam kat mana, eh? Jam nak pergi Bukit Kayu Hitam, oh. Orang cuti sekolah, Christmas.
Oh, Jam nak pergi ke kulit apa ni bukit hitam. Oi, Jam Pahang pun pergi Thailand. Ha? Ai, Pahang. Jam Pahang pun pergi Thailand ni, lain macam ni. Ah, info jalan Jam daripada turun-turun tol utara tu, daripada turun-turun tol utara dan juga daripada kawan-kawan sahabat-sahabat kita yang naik-naik pergi utara. Ah, mungkin ramai-ramai tu depa pergi ke Bukit Keritam dapat macam tu kata terima noh. Eh, bantu tap-tap skrin ya geng. Apa kalau tap-tap skrin makin lama makin laju bah ni. Dekat Steam ke bro? Betul. Jangan lupa pak nanti bawa bas muter hijau baiklah. Dia macam nak pergi, tak mau pergi, nak pergi, tak mau pergi. Dia macam takut je bah ni. Bang. Habis cakap tani. Macam naik feri Langkawi je ni. Okay, kita ambil kiri geng. Berangkat laju 60 km/jam geng. Minyak hitam tak tukar lah kuasa ni mat. Bunyi macam naik feri Langkawi ni geng. Okay, tak kat mana ni geng. Tak sepadan penyelenggaraan plus. Kita turun pada highway geng eh. Kita turun pada highway. Di mana ni? Ni Sungai Petani. Turun pada highway. Sungai Petani. Kita sampai dekat Bandar Raya Sungai Petani geng. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para penumpang semua. Untuk malam ini kita sampai di stesen Sungai Petani. Minta para penumpang yang akan turun di kawasan Sungai Petani, terima kasih kerana menggunakan perkhidmatan adik beradik. Sekian dan terima kasih. Oh, tu orang lagi. Dan tinggal bah bodoh. Mayan sari kita channel bawa tempat bawa dan mudual. Eh, mudual apa? Nombor 3 platform 3 kita belum 3. Tengok balik tiket kita kata. Bagi tamam merak boleh. Pintu tak boleh buka. Pintu tak boleh buka. Kenapa pintu tak boleh buka? Yang pintu tak boleh buka yang. Ah, kena tengok muka sayang dulu. Bang. Oh, kena tengok muka bini dulu baru boleh buka pintu. Ah, nampak cantik tak? Cantik tak? Ada bed. Pintu boleh buka. Dekat dalam dia orang boleh tengok YT channel Jaga Gaming. Ah, tu yang dekat sana tu. Yang mana nak main naik bar tu, mainlah main naik bar ni. Yang dah beli tiket ke apa ke, main naik sini. Kita kira harga lain. Ah, kat sini tak payah pakai tiket, pakai gift. Apa yang naik bar dengan kita tu, main. Yang mana nak naik bar tu, main. Tak ramai lah. Kita nak naik pergi selatan, dapat macam tu kata noh. Mamai singgah. Dah naik. Jom. Keluar pada Sungai Petani geng.